Assalamualaikum kawan-kawan. Selamat datang ke Dunia Firas. So hari ni kita nak mancing kat pot ni, kat Sungai Buah, geng. Okey, so kita nak try, geng, mancing kat sini, geng. Okey, geng, jom. Harap ada rezeki, geng, insyaAllah. Okey, jom. Okey, geng, saya paling dekat, geng. Alhamdulillah. Woo! Dapat ikan selat, geng. Siapa ke upah cacing ni, geng? Alhamdulillah, dapat lesson untuk hari ni. Saya paling betul-betul dekat sini, geng. Ini apa? Darat saya paling situ ke? Dekat ke, geng? Tengok, alhamdulillah, geng. Lesson ni mantap. Okey, lanjut. Okey, geng. Kak sadar ada orang baru sampai. Ha, tu. Itu ini, geng. Abang Hafiz, Hafiz ni. Sidak angler ni. Waduh, okey, okey. Tu, geng, tu, geng. Sekejap, sabar. Kita tunggu dulu, geng. Sini bahaya sikit. Ya Allah. Assalamualaikum, bang. Saya dah lama nak jumpa dengan abang ni. Kejap-kejap, geng. Pergi kat abang ni. Hati-hati. Nampak ni, geng, lubang ni. Allahuakbar. Hei, bang. Memang tempat jumpa, bang. Mereka ni macam tempat nak kena. Saya pun jumpa kat sini juga. Itu jumpa dengan abang dia, kan? Jumpa dengan abang dia. Okey, geng. Ini abang macam apa? Saya ni nak cari baung. Cari baung, eh? Saya ni ikan sisik tak sesuai lah. Tak sesuai lah? Tak boleh. Sini dah cari lampang tadi. Kalau gagah juga kat sini memang berdarah lah hari ni. Air macam ni dia susah sikit. Susah sikit, eh? Sadik saja je lalu sini sebab semalam kita orang lalu air okey lagi. Semalam ada lalu kak? Lalu lah. Tengok, geng. Air okey lagi. Ni. Sidai angler, geng. Kau kena support, geng. Jangan lupa subscribe ni. Padu, geng. Apa? Pemancing tegar lampam. Selalu tengok kat video abang. Selalu mancing lampam je. Itulah, tengok video abang. Padu, bang. Selalu mancing lampam je. Saya mancing lampam je. Okey lah. Tapi kadang-kadang dia, orang kata apa, benda basic. Tapi kadang-kadang ikan yang selain daripada lampam, dia makan dia je. Dia boleh kena. Dia makan ikut, ikut nasib, kan? Ikan macam-macam kat dalam tu, kan? Tapi benda basic dia kena ada. Apa? Tepung gandum dengan dedak ayam. Betul. Pakai hak tu je, tak payah pening-pening. Kadang-kadang orang cakap tipu. Ni dah jumpa ni lah, saksi. Boleh tengok barang kita bawa. Ni. Salah. Alhamdulillah. Langsung kita dapat jumpa. Okay, itu, geng. Ini dia sidai angler. Padu lah, geng. Boleh pula terjumpa, geng. Itu tempat perjumpaan ni. Tempat perjumpaan ni. Sungai Buah ni. Dengan abang dia ni, tu ni pun jumpa kat sini ke? Itulah. Rasa ingat tu hari tu, kan? Itu tiga orang lagi yang tak berjumpa ni. Mungkin Lala nanti jumpa kat sini. Nanti jumpa lagi kat sini. Ini dia memang tempat perjumpaan. Selepas ada satu kali tu saya turun dekat sini, lepas tu pun saya turun dekat sini. Nak cari dia punya, orang kata apa, lopak lampam tu. Ada, bang? Ada lopak lampam kat sini. Tapi saya nampak tempat tu pun waktu dah nak balik dah hari tu ni, tak sempat. Tapi hari tu lambat makan, bang. Tapi hari tu dapat lampam besar sini, macam dengan masa abang Din tu. Masa patin naik, abang Fahmi naik tu. Lampam besar. Lampam sini besar, bang. Lampam saya tu dah dapat tu, tegam. Lampam sini besar. Tegam betul lah, geng. Tengok lampam besar-besar memang nak dapat, tapi susah ini betul. Lampam besar, tapi kena tengok air. Kalau air macam ni memang tak boleh nak expect lah. Boleh lah nak cari, tapi kita cari benda lain. Okey, cuba rasa. Hari ni tak buat konten lah? Hari ni tak buat lah. Mancing sajalah. Mancing saja. Saya buat konten kalau dapat banyak pun saya akan buat konten lah. Banyak? Kenapa? Sebab nak tunjuk dekat orang tu, kita kena tunjuk
pada ketika condition air cantik tu macam ni. Kalau macam ni kita tunjuk pun memang tak ada. Kalau saya tak boleh nak buat bang. Oh. Kita ni nak tunjuk cara sebab air kutung memang tak ada langsung. Faham. Tak ada langsung. Okey geng. Ni dah ada ni boleh lah kita cerita apa nak tanya pasal umpan ke. Apa-apa kan. Rambut ke kat mana nak mancing ke boleh kita simpan. Betul. Okey bang. Okey geng, kita kasi abang ni mancing dulu lah. Kita bagi dia setak-setak, dah baling-baling, dah santai. Kita sambung balik. Okey geng, mantap. Okey geng, alhamdulillah dapat ikan lampam. Alhamdulillah geng, mantap coy. Abang Sidai gila kata apa? Ai tak cantik kan dapat lampam. Boleh lah geng. Ada rezeki. Ha, ini namanya rezeki. Walaupun ai tak cantik, dia pasti boleh dapat itu. Mantap. Baik tu, abang abang Fis. Sidai angler, mantap. Mau nak pacak geng. Geram tengok oh. Okey geng. Saya nak pindah. Saya nak mancing sebelah dia geng. Saja nak pacak-pacakan boleh tolak kan. Sekali dapat pula. Oh, mantap geng. Okey, lanjut. Okey geng. Kalau saya lah, saya tak campur tepung. Saya tak campur tepung terus. So saya akan masuk air dulu. Okey geng. So abang sini air dia ni dia dah apa ni? Baju-baju umpan lampam. Kita ajar gedak special. Semoga apa? Gedak special. Semoga bermanfaat untuk kawan-kawan. Kita masuk air dulu. Ada air tak masuk lah. Tengok geng, cara dia. Dia guna dedak ayam kuning. Masuk air dulu, bagi dia kembang kan? Bagi dia kembang. Agak dia dah jadi macam ni. Dia jangan terlampau ni sangat. Maksudnya dia dah ni kan. Lepas tu baru kita masuk tepung. Masuk sikit-sikit lah. Syarat. Tepung ni fungsi dia. Dia nak lekatkan je. Sebab kita pakai mata rambai. Bukan pakai mata spring. Masukkan dulu. Okay, dah masukkan. Kita picit. Bagi rata. Bagi rata. Jangan terus kita masuk tepung dengan dedak sebab kita tak tahu sukatan tu macam mana. Sebab kita nak timing dia punya pejal dia tu, takat mana yang kita nak. Takat mana yang kita nak. So agak-agak keselesaan kita lah. Tapi kalau kata contoh macam dedak tu dia terlampau liat, tepung terlampau banyak, nanti bila ikan cetok dia tak lekat. Ikan tu cetok dia tak lekat. Dia basic je ni. Biasa lah. Biasa. Okey, yang ni keadaan dedak ni bila berada dalam keadaan basic. So maksudnya kalau basic ni dah boleh pakai lah. Ni dah boleh pakai dah. Maksudnya dekat mata rambai tu nanti kita kepal je masuk. Dia tak terlampau keras, dia tak terlampau lembik lah. Okey, lepas tu kita kena tengok tempat kawasan kita mancing tu kawasan yang macam mana. Kalau kawasan yang kita mancing tu dekat kawasan lubuk, kita pakai yang ni saja pun okey. Kalau sebab bila kata lubuk ni, ikan tu dia kumpul kat situ lah. Kalau kata contoh macam kita duduk dekat kawasan yang terbuka macam ni, so dia kena ada daya penarik lah sikit. So apa penarik daya tu? Daya penarik tu dia depend on masing-masing punya umpan. Masing-masing punya cita rasa ataupun kreativiti. Tapi benda basic dia yang ni je basic dia. Basic dia yang ni, dia punya daya penarik tu depend pada kreativiti masing-masing lah. Macam saya pakai 928.
Boleh. So, 928 masuk lah. Tak payah banyak. 928 ni sikit je. Cukup nak panggil je. Cukup. Sekadar daya penarik je. So, boh lagi. Kalau ikutkan 928 tadi ni, dia kena masuk dalam dedak ayam tadi waktu sebelum masuk air. Tapi saya nak tunjuk benda basic dulu. Saya nak tunjuk benda basic. Dia kalau kita pakai loceng memang dalam kepala kita akan ada bunyi loceng tu. Dia memang macam tu. Kadang-kadang tak ada bunyi loceng pun dia akan bunyi. Aku dengar macam bunyi. Tidur malam dengan bunyi loceng ah. Loceng pancing. Malam, tak belum lagi, belum ada sejarah lagi. Belum ada sejarah lagi. Tengah tidur malam tiba-tiba lari keluar bini tak tahu ada. Tengah tidur malam tiba-tiba lari keluar bini tak tahu ada. Pergi pancing. Itu siang lah, semangat malam lain, tahu. Ha, mari lah pergi. Betul juga ya. Ha. Okay, lepas tu kita masuk power lah. Ni saya pakai power warna hijau. Power warna hijau. Bau dia. Jom tengok. Uish, padu ke? Masuk sikit eh, tak payah masuk banyak. Sekadar untuk bau. Ni dia boleh beli ni. Kita kena curi ni. Curi umpan. Tak mana-mana dia jual. Okay. Apa lagi dia penarik nak letak? Ni dia penarik tau. Benda basic ni dah settle. Benda basic ni tadi ni macam motor Y-Supu. Standard. Standard kilang. Dia keluar standard kilang. So ni kita dah tukar dia punya ECU. Ni dah tukar dia punya cam. So kita adjust sikit. Tambah apa lagi? Kita adjust sikit lagi. Saya letak lenas. Ada juga tu lenas tak guna kat rumah. Dia bau dia sedap. So masuk dia jangan banyak. Sikit je. Sikit je. Cukup. Dia benda ni kalau kita masuk banyak kita kena. Saya benda termasuk dia. So ready lah. Tak boleh pakai dah. Dah boleh pakai. Dah boleh pakai. Dah boleh masuk dekat pakai. Rupa dia jadi macam ni lah. Rupa dia. Texture dia mantap. Tak keras, tak lembut. Boleh bau. Itu bau geng. Okay geng. Dia tak terlalu tengik geng. Bau dia just nice. Just nice. Bau yang kita nak makan juga kalau bulan puasa. Bau yang kita nak makan juga kalau bulan puasa. Kenduri. Ya ya ye. Ya ya ye. Itu bulan puasa apa saja nak makan. Bulan puasa saja nak makan. Dah, siap dah. Mantap. Okey bang. Terima kasih bagi tunjuk ajar geng. Semoga jadi maksudnya bermanfaat untuk pemancing yang lain. Tapi itulah kena ingatlah sebab umpan ni dia tak semua tempat sama. Betul. Dia kena tengok dia ada tempat-tempat dia. Kalau tempat dia nak makan lain kan. Sungai Selangor lain, Sungai Perak lain. Tasik lain. Lain tempat lain umpan tu kena maksudnya tepatlah orang cakap apa. Manusia ni sampai ke mati pun takkan habis belajar. So kita kena sentiasa belajar lah. Okey, mantap abang. Okey geng. Kita pacak dulu. Kita pacak geng. Umpan dah siap. Okey, jom. Air tak cantik ni kita buatlah. Okey geng. Sampai sini video kita. So alhamdulillah geng. Dapat berjumpa dengan Abang Hafiz ni. Kita pun nak dah balik dah. Nak kemas-kemas dah. Macam sekejap pun jadilah. Asalkan tak kumpau. Tapi hari ni Abang Hafiz ada target baung. Tapi tak dapat geng. Air tak cantik pula. Tak apalah. Abang terima kasih lah bagi tunjuk apa. Cara apa. Tunjuk cara bancung umpan tu kan. Umpan lampam tu. Memang mantap lah. Semoga berhasil.
berhasil. Semoga berhasil, bermanfaat tu semua. Alhamdulillah dapat jumpa dengan Abang Hafiz ni. Okey kawan-kawan, jangan lupa support ha. Dah penat kan ni, tak larat. Jangan lupa support Sidai Angler. Dah letih lah. Aduh, nak balik lagi geng. Dah penat lah. Mantap geng. So tadi saya dapat ikan selat dengan ikan lampam seekor. Okey lah geng, janji tak kumpau. Mantap. Okey, okey bang. So bye bye. Okay, bye bye. Assalamualaikum. Ciao. Okey geng, nak balik ni abang Hafiz kata ni bukan lampam. Ini ikan terbul. Ikan apa? Terbul ke terperas antara salah satu lah. Antara salah satu geng ni. Tengok lah. Harap-harap kamu boleh nampak. Malah nak keluar berjut. Ikan ni kalau banyak sedap ni. Sedap. Kalau banyak sedap. Goreng. Sedap. Jadi. Mantap geng.